Lepas. Saya pergi ke mana ini? Saya pergi ke mana dua? Jadi saya perlu lihat. Nyokak rajuk kedai kau aja hai pasukan ni papa. Kau boleh aja lah. Jangan main kuih je. Ha. Nah, yang sapa tu? Nak boleh main kuih. Kau tak kau kurang ini. Ni kau weh. Buah nak boleh jamai. Kau kurang kau. Ni. Kau nak boleh beli dia bang. Pun mati ya. Kau pun mati dengar. Cepat. Pun mati dengar. Snake, look at this. Man, that is intense. Yeah.